Hai guys, nama saya Bob dan hari ini kita telah kembali ke video seterusnya, okay? Video kita ialah John Michelle lah eh, bukanlah video laut Mr. Bean ke apa kan? Ha, cuba video je, okay? Okay? Hari ini saya nak buat video apa? Iaitu ialah generator. Yo, yo man, so anda boleh tengok generator. Anda tahu generator ialah apa kan? Genset, ada juga panggil genset. Okay, dan brand ni ialah brand Hisaki. Hisaki, nama macam Jepun kan? Kat Jepun banyak awet tu. Okay, okay, kita ke next. Dan, seperti biasa, yang generator ni sebesarnya 800 watt, okay? Seperti biasa, generator lain kan 650 watt saja. Dan yang ni, dia boleh tambah hingga 800 watt. Yeah. Dan kegunaannya ialah apa? Seperti biasa, pasar malam. Pasar malam anda jual apa? Jual ayam goreng, jual aiskrim ataupun jual burger, betul? Seperti biasa anda nak pasang lampu, betul? Lagi satu, dia pun boleh juga test apa? Stand fan. Ya, yeah, betul tak? Okay. So, apa saya nak cakap nanti? Jom kita, saya nak bawa anda tengok demo seterusnya. Industrial stand fan. Okay, so mari kita demo start now. Kipas buat gila tau. So anda boleh lihat, so generator ni boleh tampung kipas juga eh. Dia pantas sampai langit tau. Okay, so demo kita pun dah habis. Anda pun dah lihat macam mana saya kena tiup dengan stand fan tu. Dia saya badan besar pun boleh kena tiup tau. Okay. Okay, so mesti anda tertunggu-tunggu harganya, betul tak? Okay, harganya kita best-best untuk customer yang kita sayangi, betul? Okay, harganya sangat murah, hanya RM280, ya. Yeah? Dan anda bolehlah datang ke kedai kami, Suyu Machinery & Tools di Jalan Usahawan Setapak KL. Okay, yang anda nak guna generator sebab bazar pun dah nak dekat, betul tak? Anda nak puasa raya, anda kena buka pasar, anda bolehlah beli generator ni untuk biasa-biasa anda pakai. Okay, so jangan lupa juga like dan follow Facebook Suyu Machinery & Tools. Okay, dan kita jumpa lagi di next video.